Hello. Ini sibit? Sibit? Ini. Rumput laut. Rumput laut. Rumput laut. Terima kasih. Rumput laut. Hello. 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 Hello.
Hello. Sampai jumpa. Hello. Hello.
Hello. Hello. Hello. Where are you going? Just walking. Yes. Hello. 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 Good morning.
Hello. Mujo.
Where need to go? Oh, guys. Krishna. Hare Krishna. Oh.
Hello. Apa kabar? Kabar baik. Baik. Bagus. Hello. Hello. Go. Hello.
Hello.